aku cakap Melayu pula ambil semua orang faham. Okey, bagi yang nak masuk Sarawak ataupun memang nak balik Sarawak, so korang kenalah beli tiket dulu lah. Memang lah the first thing orang buat, beli tiket dulu. And then after dah confirm beli tiketnya, kita kena isi satu form, declare form. Ianya the first thing is form enter and exit Sarawak lah. Okay, first kita masuk dekat laman web Sarawak Disaster. Sini dia akan keluar macam ni. Korang kena register dululah sebelum masuk dekat bahagian application ni. Okay. Lepas tadi isi semua tu, dia akan keluar ni, enter and exit Sarawak ataupun enter Sarawak only. Sini ramai yang confused. So saya tekan enter Sarawak sahaja sebab kita tak tahu bila lagi nak balik ke sana kan. Lepas tu dia punya purpose of visit, tujuan lawatan, saya tekan lain-lain paling bawah sekali. Dekat bawah tu korang kena huraikan lah apa alasan korang nak balik. Contohnya macam berhenti kerja. So ni contoh sajalah, berhenti kerja. Mungkin korang ada alasan yang lain lagi. Masukkan tarikh bila korang masuk Sarawak, letak phone number, lepas tu letak alamat di Sarawak, isi semua. Dia ada minta juga flight number, macam AK berapa-berapa, ikutlah nombor flight korang berapa. Lepas tu dari mana ke mana, contoh Kuala Lumpur ke Kuching. Flight departure contoh Kuala Lumpur, arrival Kuching Airport. Lepasnya kita tekanlah sini kita pernah pergi dalam 14 hari sebelum tu. The last one, travelling document. Yang ni macam saya cakap tadi, maksimum dia 10 dokumen, tapi terlampau banyak kan. At least 3 pun cukup. Contoh yang 3-nya adalah IC depan belakang kita. Lepas ya tiket penerbangan. And the last one, surat merentas negeri lah. Tiga-tiganya kita wajib kena upload. Yang tu contoh je lah kami upload. Just click clipnya, and then keluar macam tu, ikut telefon kita lah. Carilah file atau folder ataupun apa yang kita screenshot ke, gambar ke, masukkan dalam ni supporting document. Lepas dah settle semua, barulah kita tekan travel declaration. The last one, tick bahagian I declare ya. Informasi semua betul, barulah submit. Okay. In case kalau kita just mau balik suka-suka ke, bercuti cakap sepanjang PKPB, so mungkin diorang akan decline ataupun tiada alasan yang kukuh mau balik Sarawak. So mun kita mau baliknya kena rancang awal-awal lah cuti, sebab satu gate bila kita balik kita kena quarantine of course. Okay, dalam formnya memang banyaklah soalan dari Kerajaan Disaster Sarawak, tanya kita kenapa mau balik, nama penuh kita apa, nama flight, dari mana ke mana kan, the random question lah. Tapi ada juga setengah orang seat lepas enter or exit form tu, macam yang saya cakap tadi lah, mungkin alasan diorang tu tidak kukuh, ataupun mungkin mereka cuma mau balik melawat keluarga, bercuti suka-suka ke. Tapi kalau alasan dia macam berhenti kerja, berkahwin, ataupun yang tidak dapat dielakkan, masalah seperti kematian, emergency, mungkin boleh dipertimbangkan. Okey, itu yang first kena isi lah. Okey, bila kita ada di approve, bila kita punya formnya dah di approve now Kerajaan Sarawak, so diorang akan hantar satu nombor kod.
menandak ataupun hantar melalui email lah, email ya menandakan kita boleh masuk Sarawak lah masa yang. And then bukan hanya menunjukkan perkataan receive itu sajalah. Sebab first pun kami ingat receive-nya sudah dah terima lah. Tapi sebenarnya bukan. Bila kita ada receive code-nya, kita kena call lah. Better call. Sebab mun kita tunggu-tunggu takut dah tiba time kita mau fly pun dorang belum hantar lagi, dorang belum approve lagi kan. Nama and barcode kita pun dah dalamnya. So better kita call nombor-nombor yang arrange untuk kerajaan disasternya lah. Okay, next. Lupa korang kena buat pergi balai polis dulu untuk buat satu surat merentas negeri. In case korang tak ada surat merentas negeri pun korang dapat masuk airport lah. Sebab yang menandakan PDRM memberi kebenaran kita untuk balik Sarawak. Ya sangat-sangat penting sebab dalam form kerajaan Sarawaknya kita kena upload at least 3 dokumen lah. Dalamnya 3 dokumen. Tiket mau balik, and then kita punya IC depan belakang, and the last one is surat kebenaran merentas negeri lah daripada IPD, mana-mana IPD yang dekat dengan kita lah. Semuanya tadi barulah kita boleh submit. Banyak sebenarnya soalan yang tanya, tapi yang ku tunjuk je lah yang ada dengan saya sekarang lah. So yang lainnya kita kena jawab sendirilah, and then yang dokumen tadi pun penting. Pastilah baru kita submit, barulah sampai satu email. Bila kita sampai airport pula, kita nanggalah, kita tengoklah jam berapa kita punya flight. In case kita rasa macam makin awal, mungkin awal ataupun terlampau awal sangatlah kita datang airport, tapi sedah lah mun kita mau isi e-declaration form untuk kesihatan dulu, sebab ya 12 jam sebelum kita berlepas lah. Ya just tanya sama ada kita ada macam fever ke demam ke, pergi mana-mana tempat yang berisiko lah, yang pasal COVID kan. So kita just jawab macam biasa je lah. Senang je dia punya formnya. Okay, lepas yang kita punya semuanya sudah lengkap lah kan. And then bila kita masuknya kena tunjuk dekat semua para petugas lah yang tanya. Okay, first sebelum kita masuk untuk check in, kita kena sediakan boarding pass, pasia IC, and then kita empu mandatory yang enter and exit masuk Sarawak ya. Lepas ya baru kita punya e-declaration yang untuk kita punya kesihatannya kan. So bila semuanya sudah lengkap baru kita boleh masuk. Ya baru bagiku baru itu just step pertama lah dekat Semenanjung. Kita belum lagi sampai di airport Kuching Sarawak, lagi banyak dia punya prosedur. Okay, bila kita dah sampai di airport Kuching, so sekarang ni kita kan norma baru, so set bola berobok-robok nak keluar kan. So diorang akan panggil jugalah macam 3 row macamnya baru boleh keluar. Okay, sampai di dalam airport Kuching ya, kita takkan terus masuk pergi immigration yang macam sebelum ni lah. Contohnya, okay, gambar. Okay, memang kita kena berbaris dulu. Sidak yang akan cek semua dokumen yang kita dah isi dari rumah, dari Semenanjung ke, ataupun dari mana-mana lah, JB ke Penang ke. Mungkin rasanya sama jugalah form yang kita perlu isi. Okay, lepas sidak yang isi, cek semua nama, IC semua betul. Kita diberikan satu gelangnya ianya gelang kuarantin lah untuk 14 hari ya. Okey, bila dah dibagi gelangnya, kita pula kena jumpa para petugas KKM yang bertugas di airportnya, beri kita punya maklumat apa semua, surat-surat dokumennya. Bila sidaknya dah approve, sidaknya akan madalah kita sampai tarik mula kita kuarantin sampai bila kuarantin, and bad ini hotel sini lebih kurang macamnya ya.
So bila yang dah approve, dah settle semuanya, kita akan pergi dekat satu lagi table. Dekat situ pula diorang suruh kita sign, tulis nama apa semuanya lah. Lepas settle semuanya tadi, kita akan di swab test dulu. Memang kena swab test sebab the first day sampai Sarawak memang kena swab test. So result dia mungkin dalam 2-3 hari lah macamnya. Lepas kita kena swab test, apa rasa ya? Sampai menitik air mata. Kena rasa sendiri yo. Okay, lepas kena swab test, kita kena scan lagi kita punya mandatory code yang email yang hantar, yang enter and exitnya lah. Lepas kita scan je, baru kita pergi immigration, and then pas dia check apa semua okey, baru kita lepas. Tapi belum berakhir lagi. Bila kita sudah lepas semua proses yang tadi, memang lama gila lah. Memang lama, dalam 1 jam macamnya lah. Lepas settle semua yang tadi, kita kena tunggu lagi di airportnya. Kita tunggu bas untuk bawa kita pergi hotel lah, tempat di mana kita akan kena quarantine. So bagi yang family mungkin diasingkan, bagi yang single macam lelaki, perempuan pun diasingkan. So don't worry lah. And depends dengan petugas juga. If korang punya result itu negatif, ada yang sebelum ni diorang boleh quarantine di rumah, tapi if tempat hotel yang mencukupi, so diorang tidak digalakkan untuk stay di hotel lah sampai cukup 14 hari. Lagipun ya untuk kebaikan kita punya family jugalah kan. Okay, apa lagi kita kat nemu? Okay, hope apa yang saya terangkan tadi boleh dapat membantu sikit sedikit pun jadilah kan. And stay safe, jaga jarak dan